Assalamualaikum, Tashahau, Vanakam. Alhamdulillah, Dewan Rakyat telah pun meluluskan pindaan kepada Akta Belia yang dibentangkan oleh saya. Perdebatan lebih 5 jam dan disertai oleh 17 ahli parlimen. Akhirnya, takrifan umur belia berjaya diturunkan daripada 40 tahun ke 30 tahun. Ini akan membawa impak yang besar kerana dimaksud bahawa peruntukan-peruntukan yang sebelum ini disalurkan majoriti kepada anak muda atas 30 tahun sekarang boleh disasarkan kepada kumpulan belia berisiko bawah 30 tahun khususnya. Dan pada masa yang sama, kita boleh pastikan bahawa pimpinan anak muda, pertubuhan-pertubuhan belia perlu bersedia untuk digerakkan dan dikepalai oleh anak muda. The youth should be the ones deciding the future of youth organisations. Nama pun kumpulan belia. Kita nak pastikan bahawa masa depan Malaysia boleh ditentukan oleh mereka. Kalau kita di luar mengharapkan akan ada lebih banyak menteri muda, ahli parlimen muda, tetapi tidak berkeyakinan dalam memilih anak muda untuk mengepalai pertubuhan belia.